Seorang wanita di Kanada dilaporkan merakam klip video memaparkan objek dipercayai hantu yang keluar daripada sebuah anak patung dan mengejar kucing peliharaannya, lapor akhbar Metro UK semalam. Menurut Cathy Gallinger, meskipun dia kerap mengalami pelbagai kejadian misteri sejak berpindah ke rumah itu pada 2018, rakaman video tersebut benar-benar menakutkannya. Berdasarkan rakaman sistem televisyen litar tertutup, CCTV, yang dipasang di kediaman itu, jelas kelihatan asap hitam keluar dari sebuah anak patung dan seolah-olah menyerang kucing Gallinger.